Hello, good morning everyone. Do you remember last week we have studied about a preposition of time, which we discussed about at and on. Okay, bila masa kita nak guna at. At ni digunakan apabila kita nak gambarkan sesuatu masa tu apabila ianya spesifik. Contohnya, Zamri fathers wakes up in the morning at 6 a.m. Ha, kan spesifik sebab dia kata pukul 6 pagi. So, kita gunakan at 6 a.m. Kita tak gunakan on 6 a.m. a.m. Okay, kalau on pula kita gunakan the preposition of time yang digunakan untuk refer, untuk merujuk kepada hari-hari ataupun minggu ataupun tarikh, kiranya tak spesifik sangat macam at tadi. On ni contohnya, I have tuition on this weekend. Ha, macam tu. Tak terlalu spesifik. Okey, jadi sekarang ni cikgu nak awak turn to page 9 ataupun boleh tengok dalam video ni sahaja. Latihan C. Okay, based on the text on page 7, match the phrases with each picture and write complete sentences. Okay, page ni nanti cikgu akan upload juga dekat WhatsApp dan juga page 7 juga cikgu akan upload dalam WhatsApp. Jadi cikgu nak awak buat ayat berdasarkan gambar yang awak lihat ni. Ingat tak Zamri's father ni, ayah Zamri ni bekerja sebagai security guard dekat KLIA. Jadi dia bangun pukul berapa? Lepas tu dia pergi kerja pukul berapa? Dia has breakfast, dia makan breakfast waktu pagi tu dengan siapa? Pada pukul berapa? Sarapan kan. Lepas tu dia dinner pukul berapa? Dia makan malam pukul berapa? Lepas tu dia tengok TV pukul berapa? Dan dia tidur pukul berapa? Okay, semua tu ada dalam page 7. Cikgu nak awak buat ayat sendiri. Okay, ataupun awak boleh rujuk dalam page 7, page 7 tu eh. Okay, terima kasih. Kalau ada soalan, boleh tanya dalam WhatsApp group eh. Assalamualaikum.